Ganyo gitu nih. Macam-macam vendor gitu jual. Kita jual air, kita jual buah, kita jual buku. Macam-macam dah. Tak ada juga orang nak beli. Hei, tahulah saya pun. Berkali bagi lagu ni, aku tak minat lah ni. Lepas tu, kita nak jual gapo? Kok boleh, orang minat, orang beli. Kenapa kita nak jual? Tak tahu, saya pun tak nak kacau tu. Kalau saya tahu lama dah saya jual. Yelah. Haa, awak. Kita jual bagi mana nak? Saya tahu juga pasal bandar ni. Eh, orang tinu main bandar ke? Eh, boleh harap kau jual bagi bandar ni. Apa? Awak ingat? Orang tinu ni tak reti kau bagi-bagi bandar ke apa? Okey, tak apa. Kita terah dulu. Mana tahu rezeki kita? Boleh kot. Tak apa lagi ni saya cari lubuk bagi-bagi bandar. Kita pergi lagi dulu. Lepas ni kita balik. Okey, boleh. Boleh. Jom. Eh, weh. Dia mandi pula-mula ni. Gini, pergi cari rezeki Allah. Curi makan orang. Eh, butak sikit kau nak jual aku ni. Tak nak bujak dulu siapa aku lah ni. Aku pergi man. Macam ni main aku ni, weh. Nak jual bandu aku ni. Namun, bagi saya keheng. Bagi orang lepas. Ada bandar lah weh. Eh, kita ada kerja lah. Eh, main bandar aku ni untuk siap rumah. Tu pun lah yang orang beli. Nah, ye, kamu eh. Eh, aku kerja pun tu pasal ni. Kau ajak jotoh, biar tu je. Sabar lah, wak. Orang gitu lah. Kecil kecil je. Tapi, tak tahu. Dapat kita buat selama ni. Apalah mungkin ni kata-kata dia bagi semangat kita dulu. Tu lah, nak layak mana orang aku tu. Oh, thank you tau so. Dia tak tahu ni lah sebelah baju bandar ni lagu mana. Okay, tak apalah. Awak tengok-tengok baju ni. Nanti kita buat live kat FB. Kita jual semua baju ni deh. Oh, bijak juga tu buat live B. Kita terah. Tak apa, nanti saya pilih baju-baju hot rare. Kita masuk ke live FB. Ni apa ni boleh masuk lah. Cuma tiga lah dok jomel. Ni tu masuk depan-depan ni lagu. Jatuh dek. Ha ha itu. Pasu hok ni. Oh, betul. Mantap awak. Iyalah. Ha. Banyak lah yok esok nak pun. Hok ni. Oh tu. Ija tu dek. Ya. Betul. Esok kena gitulah. Mulai mulai esok. Okey.
mau beres. Oke, ini awak nak pakai gap? Saya ikut je. Kalau begitu, kita pergi Medi. Medi? Medi sama? KFC? KFC lagi. Lepas tu siku lah siku. Eh, sama gitu. Gapo-gapo pun, terima kasih lah. Awak sama ngata dengan saya, lain susah, lain senang. Tak ada gapo lah. Kita susah sama-sama, senang pun sama-sama. Okay. Ni kalau buka idea awak jual bagi bandar ni, saya nak korek pitih mana beli kereta. Kan, itulah jangan pandang sebelah mata dengan baju bandar ni. Bandar ni merupakan butik zaman silat. Bandar ni tak sama dengan butik lah ni, tahu tak? Iya, mari-mari saya lapar ni. Mana? Ke butik zaman silat. Ya awak ni. Oh, sipir-sipir baju je makin.